Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar anak-anak semua? Semoga sehat berada di rumah bersama dengan keluarga. Oke, di sini Ustaz akan sambung pembelajaran kita dalam pelajaran pendidikan Islam bahagian Jawi. Oke, bahagian Jawi. Boleh buka buku teks muka surat 62, buku teks muka surat 62. Jawi unit 3, kedai kek Umi. Kedai kek Umi. Okey, 1. Baca perkataan. Okey, saya akan tunjuk dia punya perkataan dan saya akan bacakan. Yang pertama iaitu buku. Ba waw bu, kaf waw ku, buku. Seterusnya ini. Sudu. Sin waw su, dal waw du, sudu. Seterusnya meja. Mim ya me, ja, jim alif ja. Mim ya me, jim alif ja, meja. Seterusnya apa yang perempuan dipegang? Roti. Ro waw ro, taya ti. Ro waw ro, taya ti. Okey, ro waw boleh bunyi ro ataupun ru. Tetapi mana kalau sebutan yang betul ialah roti, bukan ruti. Kalau ruti itu salah sebutan orang kita. Okey, jadi yang betulnya ialah roti. Seterusnya siapa perempuan ni? Ibu. Alif ya i, ba waw bu, ibu. Okey, yang di bawah ni tengok apa dia pakai? Itu ialah topi. Ta waw to, pa ya pi, topi. Okey, yang di bawah ni ini ialah bunga. Ba waw bu, nga alif, nga, bunga. Dan yang di bawah sini pasu. Pa alif pa, sin waw su, pasu. Okey, seterusnya tisu. Ta ya ti, sin waw su, tisu. Dan yang terakhir di atas kek budak ni ada satu buah. Itu namanya buah ceri. Ca ya ce, ro ya ri. Ca ya ce, ro ya ri, ceri. Okey, itu ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 10 perkataan. Ini ialah perkataan yang terbina daripada suku kata terbuka. Okey, suku kata terbuka. Okey, seterusnya buka muka surat 63. Kedua, teliti dan tulis. Teliti dan tulis. Tajuknya bentuk-bentuk huruf. Bentuk-bentuk huruf. Okey. Di sini saya akan bagi tahu macam mana bentuk huruf ni dia akan bertukar apabila kalau kita mau sambung, sama ada huruf tu di depan, di tengah ataupun di hujung. Rupanya kemungkinan akan berubah. Ya, kebanyakannya memang akan berubah. Okey. Yang pertama, huruf ba, ta dengan huruf sa, ba, ta, sa. Okey, kalau dia di depan dan di tengah, dia punya ekor kena potong. Kita potong dia. Okey, tapi kalau dia di hujung, dia punya ekor kita tulis. Okey, kita tulis. Tengok sini huruf ba di depan, ba di tengah dan ba di hujung. Dia kalau ba di awal, ba di tengah kena potong, kalau di hujung dia ada ekor. Begini kalau disambung semua. Ba. Okey. Seterusnya huruf nun. Apa beza nun dengan batasa ni? Okey, tengok betul-betul bentuk dia. Batasa dia punya bentuk lonjong. Dia panjang sikit, panjang. Kalau nun dia bulat, hampir kepada bulat. Okey. Pun sama, nun kalau di depan dan di tengah dia akan dipotong. Okey, kalau dia di hujung ditinggalkan dia punya ekor. Okey, ini contohnya nun di depan, nun tengah dan nun di hujung. Seterusnya huruf ya. Ya, kalau di depan dan di tengah dia punya kepala kena potong, dia punya ekor pun kena potong. Ya, tinggal bentuk macam bentuk ya, macam bentuk ba saja, tapi dia punya titik ada dua. Okey, kalau di depan dan di tengah bentuknya begitu, dia punya kepala dengan ekor dipotong,
Tetapi kalau di hujung dia punya ekor ditulis. Oke, ini contohnya. Seterusnya huruf fa dengan pa. Fa, pa. Oke, fa dengan pa sama juga, dia punya ekor akan dipotong kalau di depan dan di tengah, tapi kalau di hujung kita tulis. Huruf qaf pun sama. Oke, kenapa qaf dengan fa berbeza? Macam ta dengan nun tadi, fa ni dengan pa dia punya panjang, dia punya bentuk panjang, ekornya panjang. Tapi kalau huruf qaf dia punya bentuk bulat sedikit, ya, ekornya bulat. Sama juga di depan dan di tengah dia punya ekor kena potong. Oke, dan kalau di hujung tulis ekornya. Oke, untuk huruf jim, cha, ha, kho, jim, cha, ha, kho, empat nih bentuknya sama, cuma berbeza kedudukan huruf. Oke, sini contohnya ha. Kalau dari depan dan di tengah macam biasa kita potong dia punya ekor. Tetapi kalau di hujung ekornya kita tulis. Dan kalau ha ni, ha, cha, kho dengan jim, nah kita boleh tulis sama ada begini atau begini. Ada dua jenis. Mana-mana yang kamu salah. Oke. Seterusnya huruf ain, ghain, nga. Ain, ghain, nga. Oke, untuk tiga huruf ini pula bentuknya hampir sama. Bentuknya sama, cuma dia punya titik berbeza. Oke, kalau dari depan dia kita tulis begini, terbuka, ain itu. Tetapi kalau di tengah dan di hujung dia punya ain itu kita tutup, bentuk macam rumah gitu. Oke, tengok, kalau dia di depan dia terbuka, di belakang dia ditutup. Lepas itu macam biasa ekornya kita akan buang kalau di depan dan di tengah. Tetapi kalau di belakang ekornya kita tulis. Oke, seterusnya huruf sin dengan shin. Sin dengan shin. Sama juga, kalau di depan dan di tengah hurufnya dibelah, dia punya ekor dipotong. Tetapi kalau di belakang dia punya ekor ditulis. Seterusnya sod dengan dot. Sod dengan dot sama juga, kalau di depan dan di tengah ekornya kita potong. Tetapi kalau di hujung ekornya kita tulis. Dan yang terakhir to, zo. To, zo. Oke, to dengan zo ini special sebab kalau diikut bentuknya tidak berubah pun sebenarnya. Cuma kita akan tulis sambungan. Kalau to di depan kita sambung saja. Buat saja sambungan lurus di bawah dia. Tengok contoh nih, to. Sama juga bentuknya, cuma ada sambungan garis di bawah. Oke, seterusnya muka surat 64 huruf kaf dengan ga. Kaf dengan ga sama juga, kalau dari depan dan di tengah dia punya ekor kita buang, kita potong. Tapi kalau di belakang dia punya ekor kita tulis. Begitu juga lam, kalau di depan dengan di tengah kita buang, kita potong dia punya ekor. Tapi kalau di belakang ekornya kena tulis. Oke, seterusnya huruf mim sama, kalau di depan di tengah dia punya ekor kita buang, kalau di belakang kita tulis dia punya ekor. Oke, untuk ha, ini special. Tengok, ha kalau sendiri dia bulat saja begitu. Oke, ha. Tapi kalau dia bersambung di depan kalimat, dia punya mata akan jadi, nampak matanya tuh, lubangnya tuh akan jadi dua. Oke, tapi kalau di tengah, tengok, dia punya mata tuh satu di atas, satu di bawah. Dan kalau di hujung pula dia jadi satu balik, dia punya mata. Oke, ini contohnya kalau di depan ha, kalau di tengah ha, kalau di hujung ha. Oke, yang terakhir huruf nya. Oke, nya ini dia punya bentuk sama dengan macam nun tadi, dia hampir bulat dan tidak lonjong, dia bulat. Lepas itu dia ada 3 titik. Bezanya, dia kalau di depan kalimat atau di tengah kalimat, titiknya akan turun ke bawah. Oke, contohnya di depan dan nya di tengah. Kita buang juga dia punya ekor, tapi dia punya titik kasih pindah juga sekali ke bawah. Tetapi kalau dia di hujung, titiknya tetap di atas dan ekornya kita tulis. Itulah bezanya nya. Ini contohnya di depan, nya di tengah, dan nya di hujung kalimat. Oke, seterusnya. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5. Oke, yang 4 nih dia special case. Dia kalau di depan
berada di depan, dia tidak boleh disambung. Oke, dia tidak boleh disambung. Kalau dia ada di tengah, dia boleh disambung, dan di hujung dia boleh disambung. Oke, di depan dia tidak boleh disambung. Tetapi kalau keempat-empat nih, alif, dal, zal, ra, zai, waw, vi, berjumpa sesama dua orang, tak kira di depan kah, di belakang kah, di tengah kah, tetap tidak akan tidak akan bersambung. Tengok, dal, alif, dal, waw, dal sendiri, alif sendiri, dal sendiri, waw sendiri, tidak akan boleh bersambung. Dal alif, ra alif, dal alif, dal alif, ra waw, dal alif, dal waw alif. Kalau dorong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nih berjumpa, memang tidak akan bersambung atau susah mau bersambung. Oke, kalau alif, dal, zal, ra, zai, waw, vi. Oke, yang 4 nih. Tapi kalau dengan huruf lain, macam contoh ya dengan dal boleh, ya dengan ra boleh, ya dengan alif boleh, tidak ada masalah, boleh bersambung, kecuali kalau dorang di depan. Oke, untuk hamzah, ini paling special case. Oke, yang sangat orang bilang pelik. Hamzah ni dia tidak boleh bersambung dengan mana-mana perkataan. Oke, tetapi dia boleh berada di mana-mana perkataan. Sama ada dia di atas, di bawah, di tengah, atau dia ada rumah sendiri. Itulah kelebihan hamzah. Dan hamzah ni selalunya dia akan berkawan rapat dengan huruf alif. Kenapa? Sebab sebenarnya yang bagi bunyi a, i, u tu ialah hamzah. Hamzah yang ada bunyi, alif ni tidak ada bunyi. Dia sebenarnya kalau dalam Quran untuk panjang dan juga tanda untuk baca atas, ya, baris atas ataupun bunyi a, i, u, bunyi a. Tapi kalau ada hamzah diletak, barulah dia ada bunyi. Contoh biasa di atas alif kadang-kadang ada hamzah, bunyinya akan jadi a. Hamzah di bawah bunyinya akan jadi i, kan? Oke, kadang-kadang dia di atas ya, macam gini, dia dekat ya, dia ada rumah. Oke, jadi untuk hamzah nih jangan pening-pening. Nanti tahun 3 kamu akan belajar. Oke. Jadi itu saja untuk pelajaran Jawi untuk kali ini. Muka surat 62. Kita sudah belajar 10 perkataan, 62, 63 dan 64. Macam mana rupa huruf kalau kita sambung dan kedudukannya di depan, di tengah dan di hujung. Oke, nanti Ustaz akan bagi latihan. Jadi itu saja untuk pelajaran kali ini. Insya Allah minggu depan kita akan masuk sudah suku kata tertutup. Ya, suku kata tertutup. Ini lagi susah. Jadi Ustaz mau sebelum kita masuk suku kata tertutup tuh ulang kaji betul-betul suku kata terbuka nih. Oke, itu saja daripada Ustaz. Selamat belajar semua dan semoga selamat bersama dengan keluarga di rumah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.